Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ali Munin, founder kepada alimacademy.net dan ini adalah video tutorial untuk bagaimana anda nak dapatkan link ejen affiliate anda untuk buat pemasaran dan jualan dengan kami. Okey, saya adalah owner software Instagram. Nama saya Muhammad Ali Munin dan kita menggunakan sistem order sini, boleh nampak di atas ni, ordersini.com. Bagaimana cara nak gunakan sistem ni? Anda kena pergi dekat browser Google Chrome, type ordersini.com dan anda akan nampak website ni. Okay, and then anda kena tekan register account. Register account dan macam saya dah sedia login. Jadi dia akan, anda hanya perlu untuk daftarkan akaun anda and then anda masuk ke dalam, bila anda dah daftar akaun anda, anda kena isikan anda punya maklumat. Okay, anda kena isikan maklumat anda di dalam anda punya akaun order sini. Contoh macam saya, apa yang saya lakukan ini adalah profile saya. Okey, profile untuk account order sini. Dalam account order sini ni ada benda yang anda kena isikan. Okey. Iaitu di antaranya ialah nama anda, kemudian nama pengguna. Nama pengguna ni anda boleh pilih nama pengguna iaitu nama anda sendiri. Kemudian anda kena isikan email anda di sini untuk verify. Dia perlukan anda untuk verify gunakan email anda, email yang aktif, dan anda boleh ingat nombor telefon anda sendiri, kemudian nombor WhatsApp anda. Dan jika perlu, anda kena masukkan anda punya Facebook Messenger anda. Okey. Bagaimana nak dapatkan? Anda boleh pergi dekat browser dan type anda punya Facebook Messenger anda. Alright. So anda kena masukkan alamat anda di sini. Kena masukkan alamat dan untuk kami daripada alimacademy.net buat pembayaran komisen kepada anda. Dan memang kita sedang lancarkan komisen 100%. Okay, komisen 100% untuk sesiapa yang jual panduan kita ataupun software kita. Okay, dan ini adalah nombor akaun, contoh macam nombor akaun saya. Masukkan nombor, nama akaun anda, nama penuh anda and then nombor akaun anda. Dan password ni mungkin anda boleh anda sendiri tahulah yang di sini. Okey, di situ adalah profile di sebelah atas kanan. Dan di sebelah kiri pula, bagaimana anda nak dapatkan link affiliate? Okey. Anda kena dapatkan link affiliate melalui affiliate. Okey, affiliate, tekan button affiliate dan anda pergi kepada marketplace. Dalam marketplace ni, untuk dapatkan produk yang pertama yang kami punya ialah, anda kena type di sini SOS SOS blueprint. Okay, SOS blueprint. Okay, jika dia tak muncul juga, anda kena type S search. S O S blueprint. Okey, tak apa. Saya akan tunjukkan kepada anda dalam grup jika ada apa-apa masalah lagi. Tapi yang pertama sekali, dia memang kena type di sini untuk anda cari produk kami. Dan contoh macam sekarang kita nak anda promote
Instagram lifetime. Instagram titanium. Okay, package titanium lifetime. Anda pastikan ejaan tu betul. Okey. Bila search, dia akan terus keluar. Komisen di sini adalah RM150 dan harga dia memang pun RM150. Anda jual dan anda dapat komisen 100%. Okey, jadi saya harap anda dapat manfaatkan peluang keemasan ini. Dan anda, apa yang anda kena lakukan? Yes. Bila dah sampai dekat sini, Instagram dalam kurungan titanium lifetime, kurungan yang petak ni. Okay, kurungan di sini. Anda type macam tadi yang saya ajar. Pergi dekat landing page ni, sebelah bawah landing page. Anda klik button sebelah kanan ni. Dia akan keluar. Anda tekan OK, copy and then anda cuba paste. Dan link adalah link affiliate anda. Sorry. Okay, itu adalah link affiliate anda. Bila anda paste, dia akan keluar kepada terus kepada website. Okay, yang ni dia. Orang akan klik di sini. Bila orang klik di sini, orang buat pembayaran, masuk dan introducer keluar nama anda. Contoh macam saya, introducer Muhammad Ali Munin. Okay. So, harga dia memang RM150. So, bila orang gunakan, orang beli produk ni, software ni, anda dapat komisen RM150. Okay. Dan untuk makluman anda, software kita ni ada pelbagai fungsi. Anda boleh tengok dalam laman web instagram.net tu. Di sini, saya dah sediakan sales page. Dan kebanyakan orang memang akan berminat untuk beli lifetime sebab dia bayar sekali sahaja. Bayar sekali sahaja seumur hidup dan boleh pakai selama-lamanya. Okay. So, itu untuk software Instagram yang anda boleh promote dan anda boleh jual. Dan anda tak perlu nak risau lagi. Bila anda nak buat promosi, anda dah dapat link affiliate tu. Okay. Bagaimana anda nak pendekkan link affiliate tu? Okay, saya ajarkan kepada anda. Pertama sekali, anda kena tekan new button. Tekan bit.ly. Okay, bit.ly. Pergi dekat bit.ly ni. bit.ly.com. Okay. Nampak atas tu? Okay. app.bit.ly.com. bit.ly.com, anda kena register macam biasa, register account apa semua. Account ni yang free, anda daftar je biasa buat account ni. bit.ly.com, anda tengok dekat website atas tu ya. Okay, and then anda tekan create. Anda masukkan link affiliate anda. Tekan create, dia akan keluar macam ni. So, anda kena pendekkan dia. Pendekkan dia contoh marketing IG. Maybe anda tak nak gunakan, mungkin anda tak nak gunakan nama software pun boleh. Marketing IG anda letakkan. Okay, contoh macam ni. Marketing IG. So, save. Oh, dah taken. Contohlah saya buat marketing IG 1. Okay, so maknanya boleh guna marketing IG 1. So dekat sini macam mana nak ambil link tu? Tekan link ni, copy link address. Copy link address. So macam saya akan tekan save dulu. Selepas dah copy link address, tekan save. And then anda tekan pangkah. So dia akan auto save dalam senarai link-link affiliate. Okay. Dan kemudian saya akan pergi pada notes. Saya akan pergi pada note. Saya akan pergi pada note. So di sini adalah
nota. Anda boleh buat copywriting di sini. Saya boleh buat ayat jualan. Ayat jualan yang anda boleh lakukan di sini ialah antaranya sebagai contoh, anda boleh buat penat post satu per satu, pemasaran satu untuk buat pemasaran di Instagram. Apa kata anda cuba tengok tools ni? So, itulah dia link affiliate anda. Buat macam tu. Anda buat contoh macam apa yang saya lakukan. PS, bayar sekali sahaja dan lifetime access. So, benda ni anda boleh buat gunakan untuk pemasaran, dan anda boleh buat pemasaran sama ada di dalam Instagram, dalam grup WhatsApp, ataupun dalam Facebook group, ataupun dalam anda punya media sosial yang anda gunakan, Telegram ke. Anda boleh share dan kongsikan anda punya copywriting ni dan menggunakan gambar. Okay. Gambar yang saya akan berikan di dalam grup agent affiliate. Dalam grup agent affiliate tu, saya akan bantu anda untuk buat pemasaran dan saya akan ajarkan kepada anda bagaimana anda nak buat pemasaran sebagai agent affiliate alimacademy.net. Jadi, itu dia cara bagaimana anda nak dapatkan link affiliate dan bagaimana juga anda nak buat pemasaran dan bagaimana anda nak pendekkan link affiliate tersebut. Dan anda tak perlu nak risau tentang link affiliate yang anda copy tu, sebab bila anda copy link affiliate tersebut, dia akan melekat pada nama anda sahaja. Walaupun anda tengok orang lain di copy link tersebut nampak macam sama, tapi dia akan melekat pada nama anda sahaja. Itu adalah sistem internet. Anda tak perlu risau tentang benda tu. Bagi yang dah tahu, alhamdulillah. Bagi yang tak tahu, saya sampaikan. Jadi itu sahaja daripada saya, Muhammad Ali Munin. Bagi sesiapa ada soalan, boleh tanya dalam grup agent affiliate alimacademy.net dan boleh juga tanya saya secara personally, insyaAllah. Jadi kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.